Okey, seterusnya kita akan buat uh, wrap up untuk apa ni? Hujah, hujah ada tiga eh. Kita belajar sebelum ni, hujah satu, hujah dua dan hujah tiga. So, uh, kita nak kenal pasti mana satukah hujah satu, hujah dua dan hujah tiga. Tapi soalan sebenar nanti dia tak adalah soalan nak tahu bahawa hujah satu, hujah dua. Cuma hujah satu, dua ni kita yang perlu tahulah. Uh, sebab kita nak jawab soalan tu. Ha, uh, okay. Uh, so, tip pertama. Bila kita jumpa ayat yang pertama ni, premis satu ni, dia kata semua. Kalau semua saja itu menunjukkanlah bentuk satu tak apa, kita akan mulakan daripada awal. So, dapat je, uh, dah tahu dia bentuk satu, jadi kita kena pastilah bentuk satu ni ada A, B dan C. yang pertama, kita kena pasti dulu, adalah A dan B dan C. Okay, nak tahu sama, uh, A tu mesti lepas semua adalah A. Dan mempunyai ini macam tengah-tengah, selepas mempunyai itu semua tu adalah B. mudah? Uh, okay, nak tahu C pula, C tu adalah sesuatu yang uh, tidak ada di atas. Contohnya, kita pasang tak, rumbus ni adalah sama dengan atas, jadi ni adalah A jugalah kan, betul tak? Ha, jadi, otomatik Automatic. Kalau ini adalah A. Jadi, ini adalah A. Bermaksud A dengan B dah jumpa. C dengan A dah jumpa. Yang belum jumpa lagi, C dengan B belum jumpa. Jadi, jawapan kita adalah C dan B. Ah, ha, ini C dan ini adalah B. Ah, ha, dan tengah-tengah ni kita kena letak mempunyai. Jadi, kesimpulannya STOV mempunyai empat sisi. Jadi, dia adalah bentuk satu. Eh? Untuk yang ni adalah bentuk satu. Okey. ah. Uh, Premis soalan kedua. Tengok sama ada bentuk 2 atau 3. Okey, cikgu bagi 3 bentuk lah. Senang sikit nak tengok-tengok kan. Okey, bentuk uh, 2 dan 3 ni, dia adalah jika dan maka. Jika, maka. Soalan pun, jika, maka. Nampak tak? Okey, kita tengok yang nombor 2 dululah. So, yang kedua, kita kena pasti P dan Q dulu. Yang pertama tu Q. Lepas jika tu uh, adalah, jika, lepas jika tu P. Lepas maka adalah Q. Jadi, uh, dia tak ada ABC. Dia ada P dan Q je. Jadi, kita ambil dia. Uh, Uh, ambil apa tu Q kita letak nombor 2 ataupun P nombor 2 so bergantung kepada kesimpulan yang dia berikan kadang-kadang dia bagi premis kesimpulan kita buat kadang-kadang dia bagi uh, kesimpulan premis kita buat dalam kes ni dia bagi kesimpulan nampak tak uh, kesimpulan ni nampak tak? sama macam ni uh, dia cuma tidak sama uh, ok bila tak sama maka ini eh, kira P dah ni uh, P yang tak sama jadi ataupun uh, Q pun tak sama nampak tak Q pun kita slash Ha, jadi ini adalah bentuk ketiga bentuk ketiga, dia adalah berlawan dengan bentuk kedua ha, walaupun sama, nampak sama soalannya, tapi bentuk kedua tu dia adalah benar ha, ya? Ta -ta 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 tapi kalau bentuk yang kedua ni, dia bukan ha, sebab tu ada slash macam ni ha, tapi sebenarnya, formulanya sama lah bentuk satu dua ni, cuma dia ada bukan dan yang benar, kalau ikut yang ni bukan lah sebab ada nama ni kan so, cikgu tak galakkan lah hafal bentuk ni ha, keliru, cikgu biasa hafal dua ya. satu untuk bentuk satu, iaitu ada semua satu lagi jika dan maka tu je. Cuma beza sama ada dia bukan ataupun ia adalah benar. Okey, nombor dua pula, nombor tiga. Nombor tiga tentukan dia P dan Q. Kita ingat, P dan Q ni dibahagi oleh jika dan maka. So, uh, kita tengok yang bawahnya. Manakah bawahnya yang sama? Yang sama nampak tak? Uh, yang sama nampak tak ni? Ini adalah ganjil nampak tak? Ha, uh, jadi, 15 ni kita punya, kita punya C kita. Okey, jadi C adalah benar. Jadi, kalau uh, C pula dah. Ini dia punya uh, apa ni? Uh, 15 ni sebenarnya gantikan ni X. Uh, gantikan dengan X. Uh, X 15. Sebenarnya ni adalah X lah. X ialah nombor ganjil sebab dia adalah ambil nombor, dia ambil daripada P. Kan? Uh, dia ambil daripada P. Nampak tak sama dengan P? Uh, cuma oleh kerana dia cakap 15, maka X ni sebenarnya 15 lah. Oleh itu kesimpulan kita, kita kena buat 15. Okey. Uh, alright, jadi inilah bentuk 2 Jadi, bentuk 2 dengan 3 sama kan? Okay?